pingsan, kacamata bau-bau, arah normal. Jam 21.05.45. Oke. Awal ruas. Rusak. Dua ratus. Tiga ratus. Lima ratus. Enam ratus. Rusak. Tujuh ratus. Dua kilo ya. Delapan ratus. Rusak. Tambalan. Permukaan pasar. Sembilan ratus. Satu kilometer. Seratus. Dua ratus. Tiga ratus. Meletak lagi, meletak sih. Meletak mesin. Satu kilo 400. Terakhir baru-baru jeep dia terbakar motornya. Waktu minggu lalu. Siapa? Iya. Ada 300 itu. Iya. Ada itu satu. Satu kilo 500. Terbakar motornya. Pas dia buang itu motornya, dia buang dalam pasir. 600. Lagi di beneran ini, beneran depan. Tujuh ratus. Satu kilo 800. Sembilan ratus. Simpang empat. Dua kilometer. Aspal rusak. Pelepasan butir. Dua kilometer. Seratus. Dua ratus. Tiga ratus. Empat ratus. Dari mana? Lurus kiri kanan? Lurus. Dua kilo 500.
akhir was.